Asyik Lemak Maghrib, Basmati 1121 kat sini. Bang, okey, kita ada sambal sotong, sambal kerang, kita ada sambal biasa, kita ada kangkung, telur dadar, kita ada kambing, kita ada ayam, bang. Ayam semua. Okey, kalau macam tu kita cedok semua. Okey, bang. Okey, cedok. Okey, so ni sambal ada kangkung. Okey, kita ada kangkung, bang. Kangkung. Okey, kangkung. Okay, kangkung kita kasih lebih, bang. Kasih lebih. Okey, kangkung dia power. Lepas tu kita ada kacang, bang. Kacang, kacang. Kacang ada, ikan bilis siap. Ikan bilis siap. Telur dadar, bang. Telur dadar. Telur dadar. Enam. Ha, telur dadar. Oh, dikira tak dikira ni, main cedok ya. Cedok, bang. Okey, main cedok. Okey, so ni sotong, sotong, bang. Sotong. Okey, sambal sotong. Pedas tak ni? Oh, ini tak pedas, bang. Tak pedas. Budak-budak boleh makan, besar pun boleh makan, bang. Okey, baik. Manis-manis, okay, eh? Manis-manis. Kita ada ni, bang. Kerang, kerang. Oh, sambal kerang, eh? Sambal kerang. Sambal kerang. Itu special, okay. Kita ada special, bang. Sambal nasi lemak kita pun tak pedas. Pedas-pedas manja, pedas-pedas manja, bang. Pedas-pedas manja. Baik. Saya kasi lebih sikit, bang. Baik, okay, bang. Baik. Okey, lepas tu ada kambing, bang. Kambing, eh. Oh, ni nasi lemak full set, eh, lagi. Okey, lepas tu kita ada ayam goreng, bang. Ayam goreng. Ayam goreng. Ayam goreng. Mantap. Okey, terima kasih. Okey, bang. Nasi lemak siap. Alright. Ni ayam apa ni, bang? Okey, ni ayam special, bang, untuk abang hari ni. Hazelnut coklat, bang. Hazelnut coklat berapa ni? RM6 saja, bang. RM6 saja. Besar-besar, bang. Okey, so nasi lemak ni kira macam mana ni? Okey, nasi lemak basmati kita gunakan beras 1121, bang. Beras. Oh, ni yang macam ni, yang sama ni. Sama, oh, bang. Basmati 1121. Okey, okay, so nasi lemak kira macam mana? Nasi lemak biasa kita kira RM4, bang. Nasi lemak biasa RM4. Kalau nak tambah ayam, tambah RM2. Okay. Nak tambah sotu, tambah lagi RM2. Nak tambah kerang, tambah lagi RM2, bang. Okey, kalau kambing macam mana kira? Okey, kambing RM15, bang. Kambing RM15. Terbaik. Mantap, bang. Nasi lemak maghrib. Kek brong, eh? Kek brong.